Hai guys, hari ni nak share lah dekat korang satu benda yang agak pelik sikit bagi saya. Sebab ada bunyi yang agak aneh sikit dekat langit. Okay, dengar, makin kuat. Okey, bunyi tu makin hilang sikit, tapi lama-lama dia akan kuat balik. Bunyi yang tik-tik-tik-tik tu, itu bunyi hujan lah. Bunyi ada air lah jatuh dekat bumbung kat bawah ni. So bunyi dia bunyi macam pesawat terbang. Pesawat yang terbang rendah. Okey, dia makin kuat. Okey, dengar. Bunyi macam banyak pesawat, tapi bunyi tu tak ke mana-mana. Dia stay je dekat situ. Nak kata bunyi aircon, takkanlah aircon ni tu aircon kat bawah tu, takkanlah aircon ni bising macam tu. So bunyi dia macam dekat atas tau. Yang bawah tu bunyi kereta lah. Dia bunyi dia macam ni, macam tu. Korang dengar lah betul-betul. Kacau lah kereta ni. Ada kereta ni lah pula berbunyi. Stop. Okey, kita sambung balik guys. Tadi ada bunyi kereta tadi, dia berhenti kat sini pula. So mengganggu. So dia dah belah dah. So dengarlah, sambunglah balik. Dengar. Bunyi ni sebenarnya daripada pukul 11 tadi lagi. So sampai sekarang ni lebih kurang dalam 2.30 pagi. Saya beranggapan bunyi ni macam bunyi mungkin kilang ke ataupun apa-apa ke. Tapi sini bukan kawasan kilang guys. Okay, sini bukan kawasan kilang. Sebab sebelum ni pun memang tak ada bunyi ni. Cuma hari ni saya baru perasan, sebab bila saya masuk ke dalam rumah saya, bunyi ni agak mengganggu lah. So kalau you all tahu bunyi apa, mungkin you all boleh komen kat bawah. Okay, share lah sikit. Mungkin ada yang tahu tentang bunyi ni. Sebab saya pun tak kata bunyi ni bunyi pelik, tapi saya berpendapat dia pelik lah. Tapi kalau mungkin juga bunyi-bunyi benda lain, okay, tak apalah. You all komen kat bawah, bagi tahu saya bunyi apa ni. Okay, sehingga berjumpa lagi guys. Thank you. Like and subscribe.